Hai, so video kali ni adalah tentang duit shilling. Hah? Kenapa pula dengan duit shilling? Ha, so kita semua tahu yang duit shilling ni merupakan sejenis wang yang bersifat logam dan mempunyai nilai yang rendah. Yang menariknya, ada beberapa duit shilling Malaysia pernah dilelong dengan harga yang paling mahal. So, berikut adalah 5 duit shilling termahal di Malaysia. Sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi supaya korang tak terlepas video-video lebih menarik ya. Nombor 5. Shilling Peringatan Emas Millennium 2000. Ha, korang mesti terpegun punyalah dengan shilling ni. Duit shilling Peringatan Emas tahun 2000 ni juga dinamakan Malaysia Commemorative Millennium Gold Coin, dilancarkan pada 23 Disember tahun 1999 oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Korang tahu tak yang shilling ni dibuat untuk memperingati kedatangan Alaf Baru? Bukan tu je, shilling ni diperbuat daripada emas tulen 999.9 dengan quality proof tau, dan dijual pada harga RM2,000 sebanyak 10,000 keping. Kalau korang belum tahu, duit shilling ni dihiasi dengan motif sirih junjung, kelengkapan tradisional Melayu bagi menyambut tetamu. Selain tu, terdapat juga 2 bilah keris yang melambangkan kesediaan negara menghadapi cabaran di Alaf Baru. Okey, jom kita tengok next duit shilling Malaysia yang termahal. Nombor 4. Shilling Peringatan Emas Proof 5. Ha, korang mesti tertanya-tanya kan yang shilling ni apa pula? Shilling Peringatan Emas Proof 5 ni merupakan satu set shilling peringatan RM100 emas Proof Langkawi International Maritime and Aerospace. Korang tahu tak yang shilling ni merupakan ukiran jet pejuang dan kapal perang? Ha, menarik kan? Namun, Bank Negara Malaysia hanya mengeluarkan sebanyak 50 keping je tau pada tahun 2003. Shilling ni telah dilelong pada tahun 2016, iaitu pada 16 Oktober di acara lelongan Trigonometric Auction for Petaling Jaya. Harga shilling ni dijual dengan harga RM12,750. Tapi tu baru satu set shilling peringatan je tau. Jap-jap ada lagi tau. Nombor 3. RM100 emas Proof Tunku Abdul Rahman 1971. Okey, duit shilling yang satu ni merupakan duit shilling yang mempunyai gambar Tunku Abdul Rahman tau. Pada 30 Ogos 1971, Bank Negara Malaysia telah melancarkan duit shilling peringatan sempena 13 tahun Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj menjadi Perdana Menteri Malaysia. Pada tahun 2015 pula, sekeping shilling ni telah berjaya dilelong pada harga RM23,180 di Hotel Istana Kuala Lumpur. Okey, jom kita tengok duit shilling Malaysia termahal yang lain pula. Nombor 2. Set shilling Hidupan Liar 1976. Ha, mesti korang dah terbayang-bayang gambar haiwan kan? Jeng jeng jeng. Ha, betul lah apa yang korang fikirkan tu. Set shilling Hidupan Liar 1976 ni merupakan shilling yang mempunyai ukiran haiwan-haiwan liar seperti tapir, enggang dan seladang. Korang tahu tak yang set shilling ni digradekan sebagai PF69 Ultra Cameo oleh Numismatic Guarantee Corporation, yang mana ianya telah dilelong dengan harga RM37,240 di Hotel Landmark Village di Singapura pada 18 April tahun 2015. Nombor 1. Shilling Pattern Malaysia 1966. RM743,731 merupakan harga yang paling mahal yang pernah dilelong secara awam. Okey, lepas korang dengar je harga shilling ni, mesti korang terkejut kan? Yelah, set shilling ni telah dijual ketika acara Collectibles Auction Asia di Singapura pada 10 Mac 2015. Korang tahu tak set ni telah dilelong sebagai lot 245 kerana sebahagian reka bentuk shilling ni telah dihasilkan oleh peserta pertandingan mereka shilling kebangsaan yang telah dianjurkan oleh Arts Council of Malaysia bagi pihak Bank Negara Malaysia. Bukan tu je, duit shilling pattern adalah duit shilling yang tidak diluluskan untuk edaran tapi sebagai menilai reka bentuk duit shilling yang dicadangkan. So, berikut adalah 5 duit shilling termahal di Malaysia. Cuba korang komen sikit duit-duit shilling Malaysia apa lagi yang mahal. Kita jumpa di next video ya.